apa? Bau apa? Cheese. Bau cheese. Sedap tak? Ya. Okey, ni pula. Ni dulu. Ya. Ni dulu. Bawa kopi baba. Kopi baba. Sedap tak? Sedap. Sedap. Okey, lepas sini. Hmm, ni bau apa? Ni bau. Baba ni. Apa ni? Sedap tak bau limau? Sedap. Hana suka ke? Suka tak? Suka. Okey, kita letak sini. Ni bau apa? Bau apa? Bau apa? Ni belacan. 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 Bukan belacan. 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 Ya. Chen, Hana suka tak ni? Tak nak. Ni apa ni? Apa ni? Apa ni? Onion. Onion. Okey, Hana ambil yang Hana suka je. Mana Hana suka? Cheese. Apa tu? Cheese. Cheese. Lagi Hana suka apa? Hana suka ni. Lagi Hana suka apa? Nak makan. Tunjuk dulu Mama Hana suka apa. Okey, lagi Hana suka apa? Cheese lagi? Hana suka apa lagi? Hana suka apa lagi? Hana suka apa lagi? Chicken? Hana. Hana. Apa? Limau. Ni tak suka. Okey, kita pindah sini. Lagi? Ni tak suka. Hana suka tak? Kau ambil.